kita ada lagi satu projek line 18 ya. Yeah. Kita sedang membuat perbincangan macam mana untuk set up factory kita kat sana lah. Sekarang ni kita tengah buat planning ya. Yeah. Planning dia akan jadi proses tu kita buat macam modular lah. Mula-mula kita buat kecil and then bila kita tambah lagi projek kita akan besar-besarkan. But the technology of the beam is something that we. So this is the vehicle for line 18 and the six trains for all locally. So